Hai DC di sini. Okey, semalam saya ada pergi ke convention uh, keadilan Kedah. Uh, di Raya Hotel. Uh, saya pergi kerana saya seorang ahli PKR. Di masa yang sama juga, saya pergi sebagai seorang penganalisa politik uh, Madani Pro Bono. Jadi, uh, saya lebih kepada hendak melihat, hendak uh, mendengar ucapan-ucapan uh, yang akan dibuat oleh pemimpin-pemimpin PKR pada konvensyen tersebut. Jadi sebelum uh, ucap tamu uh, daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim, uh, uh, Ditampilkanlah uh, beberapa orang uh, you know uh, menteri Ketua AMK uh, dan juga selaku Agung uh, PKR untuk bercakap mengenai uh, hala tuju uh, PKR untuk menghadapi PRU yang ke-16. Jadi uh, sebelum itu uh, saya nak uh, uh, bercakap sedikit uh, mengenai uh, uh, satu petikan di dalam sinar harian yang mana Anwar Mahu Kedah jadi contoh kubu terbaik PKR Wow, saya semalam memang cukup bersemangat kerana untuk makluman uh, uh, semua orang PKR akan bertanding 8 kerusi, ini 5 tambah, tambah lagi 3, 8 kerusi uh, yang mana kerusi-kerusi ini mempunyai potensi yang besar Uh, untuk menyumbangkan um, uh, kerusi parlimen, uh, bagi mengangkat Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi perdana menteri. Namun begitu, uh, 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 apabila saya mendengar kenyataan Datuk Seri uh, Anwar Ibrahim, saya reflect kembali mengenai uh, pembentangan uh, oleh uh, seorang Agung uh, PKR iaitu Datuk Doktor Fuzah Saleh. Ya? Dia seorang doktor, seorang lepasan DBE jadi dia bercakap banyak ke arah akademik you know dengan memaparkan data-data uh, yang bagi saya cukup penting uh, untuk PKR menganalisa uh, bagi memperkuatkan jentera bagi memperkuatkan kempen bagi memperkuatkan hala tuju uh, setiap parlimen yang disenaraikan sebagai lapan parlimen yang berpotensi ya untuk um, memberi kerusi parlimen kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Apabila saya melihat data-data itu, saya rasa malu tuan-tuan. Ha, kalau saya jadi ketua cabang yang duduk di depan itu, saya rasa malu yang teramat sangat. You know, kerana apa? Data-data yang ditunjukkan oleh seusah agung PKR itu cukup memalukan. Ha, tapi tak tahulah mereka ni malu ke tak malu. Dan saya tak tahu yang di belakang itu ahli-ahli ada tengok tak data-data tersebut. Tapi saya sedia maklum, kalau bercerita mengenai akademik, mengenai data sains, saya rasa ahli-ahli ini tidak terpikat sangat. Kalau uh, mendengar ucapan-ucapan uh, yang wow, uh, yang begitu retorik, yang begitu bersemangat, memang mereka suka. Tetapi semalam saya melihat kegairahan itu juga tidak ada. Kegairahan itu tidak ada. Jadi apabila saya mendengar, yang Datuk Syarna Ibrahim mengatakan yang kita kena bekerja, kita kena kuat bekerja. You know, berhentilah kita merengek, berhentilah kita tidak suka kepada orang itu. Bagi saya itu uh, ya, kita harus kita harus uh, balik kepada asas perjuangan. Tetapi kalau reflect kepada data yang dipersembahkan, bagaimana ahli ini untuk nak-nak menyokong ketua mereka? Padahal ketua mereka pun tak buat kerja. Ketua mereka tidak mempunyai merit. Ketua mereka tidak mempunyai you know leadership ya eh? untuk memperkuatkan cabang. Kenapa? apa? Kalau cabang tidak kuat, bagaimana kita nak mengambil alih kursi parlimen itu? Jadi saya tak nak cerita cabang-cabang yang lain kerana saya tak dapat lagi saya tak dapat buat rumusan dia yang itu cantik eh kerana saya nak Uh, you know nak kumpulkan semua itu dan saya akan mengeluarkan data daripada pihak saya berdasarkan apa yang ditunjukkan oleh Sosa Agung PKR. Cuma saya nak bersembang mengenai data kubang pasu. Kubang pasu, tuan-tuan eh? Karena saya adalah ahli eh, uh, kubang pasu. Kubang pasu ini adalah satu kerusi parlimen yang bagi saya yang very significant. You know, pengundi boleh swing at any time. Kalau dia tak suka amno dia pergi PAS. Kalau dia tak suka PAS, dia pergi amno. <laughs> kalau dia tak suka amno dia pergi PS. Kalau dia tak suka PS, dia pergi amno. Maknanya dia boleh swing at any time. Dia tak sama macam di Kelantan. Jadi apa yang saya nak sebut di sini, Kubang Pasu ini adalah satu kerusi yang mana demografi pengundinya itu berbeza-beza. You know kalau di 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 di, di, di Jitra itu, You know, di kawasan Jitra, Changlun, you know, kebanyakannya mereka ini adalah orang-orang yang akademik. Orang-orang yang mempunyai pendidikan. Yang mengajar di universiti, yang mengajar di sekolah, yang mengajar di institut kemahiran. Jadi, demografinya berbeza. Jumlah pengundi ya, eh, di Kubang Pasu adalah 108,217. Tuan-tuan, tapi keanggotaan di uh, Kubang Pasu itu hanya 3875 kalau ikut persennya, tuan-tuan 3.58% tuan-tuan tak capai pun 10% tuan-tuan itu yang saya kata untuk memenangkan calon-calon PKR di PRU nanti bukan ahli parti bukan daripada keanggotaan parti You know kalau takat 3875 Chai tuan-tuan Ini yang saya kata You know uh, ketua cabang yang ada di convention itu Kalau saya jadi dia Apabila saya usah agung am um, PKR beri data ini saya lari tuan-tuan Saya lari Kerana apa You know Apa yang dia buat Apa yang dia buat Dari segi penambahan anggota baru Dua puluh, dua puluh lima tuan-tuan. Hanya lapan orang. Lapan <laughs> orang. Ranting ada lapan. Sebab itu Dato' Serana berkata ranting pun tak ada. Cabang pun lembab tuan-tuan. Saya ni fahamkan ada tujuh belas ataupun lapan belas ketua kampung daripada PKR. Maknanya ketua-ketua kampung yang dilantik ini tuan-tuan, mereka tak main peranan pun. Sepatutnya mereka sendiri menubuhkan ranting di kampung mereka. Ini yang saya kata tuan-tuan, ini yang saya kata tuan-tuan, ketua cabang tidak memainkan peranan yang kuat di cabang. Datuk Presiden dia bercerita dia mau kedah ini menjadi contoh. Tapi kalau kita tengok data, data yang di diwar-warkan di oleh sosok agung dia tidak reflect dengan apa yang diperkatakan oleh Datuk Senua Ibrahim yang ingin menjadikan Kedok ini sebagai kubu kuat PKR kubang pasu tuan-tuan anggota baru 8 <laughs> ranting 8 padahal ketua kampung ada 17 aduh ketua cabang ni tuan-tuan dia juga adalah pengarah JCOM wilayah utara Uh, kalau Perdana Menteri Mai kalau ada longkang, dia lompat tuan-tuan nak salam. Eh, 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 eh. Cai! Ini yang saya kata tuan-tuan. Ini baru, ini baru kubang pasu. Saya akan pergi satu per satu tuan-tuan untuk kita menilai. Sebagai ahli, kita nak tolong parti, kita nak tolong cabang. Tetapi kalau hampus ni tidak menghargai ahli yang cerdik pandai ni, yang mempunyai ting-teng, yang mempunyai pemikiran, yang mempunyai nilai tambah untuk membantu parti memenangi kerusi parlimen hampa tak santuni cai tak cakap kan ha, ini semua cai ha? ketua cabang tuan-tuan <coughs> lapan orang oh. Allah kebal kalau PM saya mai nak pergi bincang saya malu tuan-tuan saya malu tak tahu dia ni muka malu tak malu <tuh> Nak rampai kalau Amno tengok ni tuan-tuan dia gelak guling-guling tu. Sebab itu Amno apabila dia bercakap dengan dengan ketua dengan ketua cabang dalam mesyuarat, mereka akan bangga. Mereka bangga kerana weh hang tak ada cakap banyak ah. Hang tak ada cakap Kami punya cawangan lebih daripada ranting hangpa. Ni kalau dia tahu ranting 8 dia gelak tuan-tuan. Dia gelak itu saya kata tadi tu. You know presiden bekerja keras tetapi cabang-cabang tuan-tuan hanya beritorik duduk di depan ketua cabang salam ambil gambar oh terbaik tuan-tuan padahal au oh, dia ketua cabang tuan-tuan lapan dia cai ah, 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 ah. cai cai cai